Jabatan Immigration Malaysia bersama dengan Kementerian Kesihatan dan juga Lembaga Hasil Dalam Negeri telah menyerbu pusat-pusat rawatan kecantikan dan rawatan pergigian yang dijalankan tanpa tauliah daripada Kementerian Kesihatan oleh warga negara asing. Mereka ini bukan saja tidak mempunyai tauliah profesional daripada Kementerian Kesihatan, malah juga tidak mempunyai pas rawatan yang sah yang dikeluarkan oleh Jabatan Immigration Malaysia. Di dalam serbuan ini, sebanyak 8 buah pusat telah diserbu, iaitu di Dengkil, di Kepong, di Kuchai, Puchong, selain daripada di Pulau Pinang dan termasuk juga di Seremban, Negeri Sembilan. Di dalam operasi ini, jumlah warga negara asing yang menjalankan perkhidmatan rawatan kecantikan ini telah ditahan seramai 21 orang yang terdiri daripada warga negara Indonesia dan warga negara Vietnam, dan mereka ditahan ketika sedang melaksanakan kerja-kerja rawatan dan ada juga yang sedang memberikan perkhidmatan pergigian. Operasi ini adalah hasil daripada kejayaan pemerhatian dan risikan bersama di antara Jabatan Immigration dan juga Kementerian Kesihatan Malaysia selama lebih kurang 5 bulan. Dan semasa pemerhatian ini, didapati antara perkhidmatan rawatan kecantikan yang diberikan ialah rawatan yang kompleks dan memerlukan penggunaan medical device seperti contohnya prosedur rhinoplasty, iaitu pembedahan plastik, termasuk yang melibatkan rawatan untuk mencantikkan hidung. Dan juga rawatan lain termasuklah rawatan yang dikenali sebagai filler, iaitu untuk membesarkan anggota-anggota tubuh badan tertentu. Seterusnya, perkhidmatan pemasangan braces dan pemutihan gigi juga turut diberikan. Suntikan vitamin C dan rawatan botox turut dilaksanakan oleh warga negara asing ini. Dan seterusnya ialah perkhidmatan yang paling popular, iaitu menguruskan badan seperti prosedur slimming drip. Perkhidmatan rawatan kecantikan ini semuanya dilaksanakan oleh mereka yang tidak mempunyai sebarang sijil profesional yang diiktiraf oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Dan saya dimaklumkan bahawa keadaan ini adalah amat berbahaya sekali kerana ia boleh mendatangkan risiko kematian dan kerosakan kepada anggota tubuh.